Hai, dek saya di sini. Okey, saya nak ulas sedikit mengenai satu artikel di dalam Malaysia Kini yang memaparkan wajah Dato' Sri Rafizi Ramli dan tajuk artikel Malaysia Kini online itu uh, Rafizi uh, Selar, Ceplos PKR, Sekolahkan Fahmi dan Jekom uh, isu kawal persepsi rakyat. Okay? Jadi, uh, saya amat tertarik uh, untuk... Uh, uh, mengulas artikel ini kerana apabila saya melihat ialah Farmi Fazil seorang menteri komunikasi dan Jocom di bawah beliau Jocom pula uh, diterajui oleh seorang ketua pengarah Tuh Abah yang bagi saya tidak ada uh, aura, tidak ada kredibiliti hanya berdasarkan kepada ialah kawan kepada uh, you know Datuk Syahrul Ibrahim uh, jadi sebagai kawan ialah Datuk Syahrul Ibrahim ialah membalas jasa kawan-kawan beliau. Tetapi saya tidak salahkan Datuk Sunan Ibrahim <coughs> kerana dia ialah memberi peluang kepada sahabat-sahabat beliau tetapi sahabat-sahabat beliau ini tidak memainkan peranan ha? dalam Jekom. Semua orang bercerita mengenai Jekom, bercerita mengenai Fami Fazil yang mana penerangan kerajaan ini gagal. Eh, ha? totally gagal. Dan orang pun naik meluat naik cemui ya dengan uh, peranan Jacom tapi itulah realitinya mereka akan uh, berada selagi uh, kerajaan ini masih lagi berkuasa dan uh, di bawah Jacom uh, ramai uh, you know tiktokers-tiktokers belaan Jacom dan uh, mereka ini digelar uh, uh, oleh uh, Rafizi Ramli sebagai ceplos you know ceplos-ceplos yang dibayar dan hanya mengikut uh, telunjuk ketua mereka tanpa mengambil kira faktor ataupun sesuatu yang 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 harus diterangkan dengan cara yang betul tetapi kerana ialah mereka diberi kebebasan buatlah apa saja kerana kononnya mereka ini mempunyai pengaruh follower yang ramai engagement yang tinggi of course lah kawan-kawan eh ceplos-ceplos PKR ini apabila mereka memainkan isu dan menghentam You know, pihak pembangkang eh, eh, of course walaun walaun akan masuk bila walaun walaun akan masuk eh, eh, of course dia punya engagement tinggi dan lately ni ya eh, celo-celo ini eh, menyerang pemimpin-pemimpin eh, PKR yang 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 tewas eh, semasa pemilihan kongres lebih-lebih lagi Datuk Seri Abdul Ramli lah eh, mereka menjadikan sasaran dengan eh, mengatakan beliau ni tidak boleh move on ya eh, bitter dulu raja formula eh sekarang ni raja beta maknanya eh, cepat sangat merajuk eh cepat sangat eh makan hati eh wow macam, -macam lah. tapi itulah eh apa yang mereka buat ini kononnya untuk eh, mematikan karakter Datuk Seri Haji Ramli eh, untuk eh menunjukkan yang Datuk Seri Haji Ramli ini kecewa eh dan eh, rasa eh, you know eh, marah eh, bila marah eh mulalah uh, mengkritik parti mengecam parti uh, dengan hebat sekali uh, maka mereka ingin menunjukkan yang Rafizi ini uh, boleh juga dilabelkan sebagai orang yang uh, mengkhianati lah uh, untuk kianat parti ya uh, dengan uh, mengosakkan parti dan juga kerajaan madani tapi apa yang saya nampak uh, mereka ini memang tidak berpendidikan tidak mempunyai uh, you know uh, pemikiran yang yang tuntas eh, kerana mereka dibayar tuan-tuan. Eh. Bila mereka dibayar, orang yang dibayar ini, mereka sanggup buat apa? Eh, eh kita melihat eh, dulu eh, pengaruh ataupun TikToker songsang yang dulu menghina Datuk Seri Anwar Ibrahim, tiba-tiba sekarang ini memuji Datuk Seri Anwar Ibrahim. You know, eh, jadi itu yang saya katakan tadi tu kan, dengan duit mereka boleh buat apa saja. Eh, eh daripada benda yang kotor boleh menjadi benda yang bersih. Memang celaka tuan-tuan popo ini bagi saya memang levelnya terlalu rendah. Jadi apa yang a uh, saudara Rafizi Ramli uh, uh, you know eh uh, uh, menekankan uh, di sini apabila dia uh, mengkritik uh, secara terbuka uh, apabila uh, you know a uh, ceplos-ceplos ini uh, uh, memainkan isu-isu yang Benda itu betul, eh, tetapi mereka tidak ada asas untuk membalas, maka mereka membuat satu serangan peribadi Okey. jadi apa yang eh, Saudara Ramli cakapkan. you know, uh, ceplos ceklo ini, uh, you know, uh, begitu juga dengan Menteri Komunikasi dan Jekom, eh, mereka gagal eh, dalam you know memainkan emosi rakyat, gagal dalam menarik pengundi-pengundi uh, uh, muda mendekati Madani gagal menyampaikan eh, segala uh, informasi uh, segala uh, you know inisiatif yang ditawarkan oleh uh, Madani kepada rakyat malah Perdana Menteri sendiri mengatakan yang uh, inisiatif yang dikerjakan ini gagal disampaikan malah kerajaan mendapat makian dan Supah serana you know kalau kita melihat jekom-jekom ini uh, TikTokers belanja jekom ini apabila mereka you know memainkan naratif dan persepsi bagi saya tidak ada apa ibu tuan-tuan hanya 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 benda yang ke arah yang ke arah yang ke keseronokan maksud saya you know hantam uh, uh, orang uh, maki orang caci orang uh, uh, bagi situ orang dia orang nampak macam wow serbaik ah uh. uh, popok ni uh, mem memaki hamun uh, pemimpin-pemimpin walaun bagi saya tak ke mana pun tuan-tuan Uh, kerana uh, mereka ini hanya nak menaikkan engagement mereka sendiri. Jadi uh, apabila uh, you know uh, ceploh chaplo ini sebenarnya peranan mereka adalah untuk membantu kerajaan. Ya yeah, tetapi sekarang ni peranan mereka untuk menghentam Rafizi Ramli. Ah uh, yang dari yang saya kata tadi lah dari Raja Formula uh, sekarang ni uh, mereka mengatakan dia Raja Bitter eh, kerana yalah, eh, Rafizi sekarang ini begitu tajam kritikan beliau dan eh, ini bukan pertama kali ya eh, Rafizi bersuara. You know, dia telah menyorakan you know, dah lama tuan-tuan eh, mengenai eh, eh, strategi politik dan dasar kerajaan. Lebih baik lagi sekarang ini dia bukan menteri. Apabila dia bukan menteri, eh, dia... <coughs> tidak terikat eh, dengan eh, apa yang nak dicakap. itu maksud saya. Jadi, apa yang Saudara Rafizi nak tekan kat, kat sini? Yalah, ha, sekarang ini, ya, uh, you know, Gen Z. Eh, Gen Z, Gen Y. Uh, mereka ini ya, uh, ramai yang akan mengundi ya, tak lama lagi. Jadi, apa yang dibuat oleh Ceplos-Ceplos uh, ini, uh, kononnya, uh, uh, menghentam uh, Rafizi, menghentam, you know, uh, pembangkang secara berlebihan ya ini yang saya cakap tadi tu uh, mereka ingat uh, Gen Z ni orang yang tidak boleh berfikir okey uh, Gen Z ni akan uh, you know eh uh, uh, dengan apa yang mereka katakan begitu juga dengan pengundi atas pagar kerana uh, mereka ini macam Gen Z pengundi atas pagar Ini mereka bukan membabi buta eh, maknanya uh, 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 setia kepada uh, ataupun memberi sokongan kepada mana-mana parti maknanya dia are not terikat lah tapi bagi ceplos-ceplos ini maknanya mereka uh, hanya mengikut arahan eh, daripada pemimpin parti ah, mungkinlah mereka mendapat sedikit imbuhan dia ceplos ni dia ada banyak kategori yang kategori yang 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 you know uh, profile yang tinggi engagement yang tinggi follower yang ramai uh, ciploh-ciploh yang komen ciploh-ciploh yang buat video tanpa apa nama akaun yang sebenar menggunakan akaun fake jadi mereka diberi sedikit imbuhan maka mereka pun buatlah itu maksud ciploh tuan eh apa yang uh, uh, saudara Fuji nak bagi tahu yang uh, pengundi Gen Z ini uh, mereka ni boleh swing uh, at any time Ha, mungkin satu masa dia suka dekat hang satu hari dia akan swing. kerana bagi mereka serangan uh, you know serangan yang uh, peribadi dan uh, sokongan membabi buta tak efektif bagi jangka masa panjang sebab itu pengundi-pengundi uh, Gen Z ni mereka you know mereka ada terpengaruh <coughs> senang terpengaruh dan Gen Z sekarang ni banyak yang dah mempunyai pendidikan So, mereka boleh berfikir dengan waras eh mana yang betul mana yang salah jadi dalam dalam isu uh, Rafizi Ramli apabila dia uh, mengkritik eh uh, Fazil dan Jekom uh, tentang cara menguruskan persepsi rakyat malanya, uh, dia panggil macam uh, emotional framing uh, macam mana kita nak, uh, nak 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 mainkan emosi rakyat yang you know uh, perkara ini salah eh uh, perkara ini uh, tak betul marilah kita bersama-sama dengan madani kerajaan uh, tapi inilah yang mereka tidak lakukan okey uh, mereka hanya bergantung kepada you know aka, uh, apa nama troll farm uh, ataupun akaun palsu sebaliknya mereka tidak menggunakan data kualitatif dan data kuantitatif maksudnya mereka menggunakan uh, akaun troll Uh, untuk untuk mengkritik account troll untuk memuji uh, you know pujian yang bukan datang daripada pengundi ataupun Gen Z ataupun uh, pengundi atas pagar itu sendiri daripada rakyat uh, troll farm ini adalah menggunakan account-account yang palsu yang menunjukkan uh, mereka ini ada sokongan. Uh, ini yang saya kata inilah pendekatan yang digunakan oleh <coughs> JCOM, kalau kita tengok dalam podcast mereka tu, Minda Tok Abah, daripada 50 view, sekarang ni dah boleh menjadi 50,000 view. Tetapi apabila kita tengok like mereka, komen mereka, Allah tak sampai pun 5%. <coughs> Jadi ini yang saya kata, you know, apa yang dilakukan oleh JCOM ini, mereka tidak tahu eh, bagaimana nak mencari you know data ah, bagaimana nak buat survey saya pernah sembang dengan uh, pernah berkonfrontasi dengan pengarah wilayah JCOM Utara dalam satu perbincangan uh. mereka kata mereka tidak ada data yang lengkap data yang uh, seperti yang dibuat oleh kajian-kajian research uh, sebelum ini so apa buat kajian apa kononnya mereka ini berada di lapangan tetapi apa boleh saya tengok pegawai-pegawai mereka belum sampai standard lagi lah untuk berada di lapangan dengan mudanya, dengan tidak tahu bercakap, bagaimana nak berkomunikasi dengan dengan orang ramai di kawasan parlimen itu. Jadi saya bersetujulah lah dengan apa yang diperkatakan oleh Ketua Pejabat Ramli ini, maknanya JCOM di bawah Fahmi Fazil dan Menteri sendiri gagal dalam mengawal naratif persepsi rakyat. Anda gagal malah anda membayar Jekom Jekom apa, apa nama TikToker TikToker belayar Jekom ini yang menghabiskan <tuh> duit pembayar cukai. Cai, cai, cai.